Pasal dah tak boleh nak ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada petang ini kita akan bersama dengan Tuan Haji Azman Wong yang akan membincangkan tentang secara ringkas perjalanan kehidupan Imam Abdullah Al-Aftah. Imam Abdullah Al-Aftah ini imam yang ketujuh ya. Ketujuh. Dan yang menjadi isunya ialah beliau, nama beliau hilang daripada senarai daftar Imam 12. Jadi kami baru tahulah tentang Imam Abdullah Al-Aftah ni, dan saya dan juga rakan-rakan berharap kita akan dapat kembalikan semula Imam Abdullah Al-Aftah ni ke dalam senarai Imam-Imam Syiah. Selamat datang Ruzilah Hanim Saleh. Selamat datang Ruslan lah. Okey, kita akan bersama dengan Tuan Haji Azman. Saya silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah amma ba'd. Saudara sekalian, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya bukan nak bercerita tentang perjalanan hidup beliau, tetapi siapakah beliau? Sebenarnya Abdullah bin Al-Aftah ini merupakan anak sulung kepada Imam Ja'far As-Sadiq selepas beliau meninggal. Jadi apa yang berlaku sekarang adalah sebenarnya menurut Syiah sendiri, mereka menyatakan bahawa Imam Ismail merupakan imam selepas Ja'far As-Sadiq. Tetapi itu tidak menjadi kerana Allah telah akalkan mereka. Allah telah mengakalkan orang-orang Syiah ini dengan mematikan Imam Ismail. Jadi Ismail meninggal dulu sebelum Ja'far As-Sadiq. Jadi bila Ja'far As-Sadiq pula meninggal, Syiah berpecah kepada dua saja. Bukan tiga, bukan empat, dua. Siapa dia? Golongan yang menyokong Ismail dan golongan yang menyokong Abdullah. Tetapi satu, Ismail sudah meninggal dunia. Jadi majoriti sebenarnya, walaupun Syiah sendiri mengatakan bukan, majoriti majoriti menyokong Abdullah Al-Aftah. Jadi Abdullah ni disokong oleh majoriti Syiah dan beliau merupakan imam ketujuh. Tetapi apa yang berlaku adalah setelah majoriti ikut Imam Abdullah ni, Allah akalkan sendiri, sekali lagi dengan Abdullah ni meninggal pula. Jadi bila Abdullah meninggal selepas 70 hari. Jadi 2 bulan je dia jadi imam, selama 2 bulan. Jadi bila jadi imam barulah Imam Musa dilantik. Jadi Imam Musa Kazim ni antara tiga ni, dia yang corak sekali. Pertama Ismail, kedua Abdullah, kemudian ketiga baru Musa Kazim. Jadi Musa ni tidak, masa tu orang Syiah sendiri mengatakan dia tidak ada, orang kata apa, tidak ada kaliber. Sebab itu dia tak melantik dia. Cuma lepas dah tak ada kandidat lain, dia jadi default lah. Jadi dia jadi apa, kandidat yang ketiga, Imam Musa. Jadi maknanya dia sebenarnya imam ke-8, bukan ke-7. Ketujuh adalah Abdullah bin jadi yang okey. Jadi yang apa yang berlaku adalah macam ni cerita dia. Dah lupa pula. Okey, selepas Imam Ja'far meninggal tadi, Imam Abdullah, selepas Imam Abdullah baru Imam Musa. Jadi Imam Musa adalah imam yang ke-8. Sebab itu kita lihat dalam kitab awal, mereka menyatakan bahawa Hasan Askari imam yang ke-12. Sebab memang dia yang ke-12. Bukan anak dia. Jadi dia yang ke-12. Kalau nak ikutkan, anak dia Muhammad bin Hasan adalah yang ke-13. So itu dalam kitab-kitab awal Syiah, mereka mengatakan bahawa Muhammad bin Abdullah, bukan Muhammad bin Hasan. Tapi kitab kemudian yang bertukar, jadi menukarkan nama. Jadi kita lihat bahawa ini lagi satu contoh bahawa teori Imam 12 ni adalah teori yang tidak ada dalam Quran, tidak ada dalam hadis. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, soalan ah. Macam mana ini pada kawan-kawan kita yang Syiah? Aha. Abuti Karbala daripada Singapura yang jelas melaknat Imam Abdullah Al-Aftah. Ya.
Jadi kita sebenarnya dalam Islam kita tidak ajar diajar untuk melaknat sesiapa. Terutama anak kepada Imam Ja'far As-Sadiq. Ha? Beliau merupakan imam yang orang kata apa? Legitimate selepas Imam Ja'far sebenarnya. Tetapi Budi Karbala dia tak kenal. Ha? Malah kenapa mereka ni jadi Syiah adalah kerana mereka jahil tentang Islam. Seperti Budi Karbala, kita lihat Abu Mohsin, Azhar Palal, Rahman Reza. Sebenarnya dia orang tak tahu apa-apa. Sebab tu bila kita ajak berjumpa, kita ajak berdepan, mereka tidak mahu. Medan 2.0, kita ajak Rahman Reza lagi sekali, tak mau main, takut. Bagi macam-macam alasan. Nak minta surat JAKIM apa, nak jumpa pun minta surat JAKIM buat apa. Kita tak perlukan surat JAKIM. Begitu juga dengan Azhar Palal. Oh, cakap dalam WhatsApp pumpang-pumpang tetapi bila ajak jumpa takut. Begitu juga dengan Budi Karbala di depan Mak Jah tu, 3 jam kami tunggu. Tak main-main, dia kata 10 minit lah Causeway jam. Sedangkan CCTV Causeway kata tak jam. Clear. Jadi benda-benda ni kita harap lah kalau betul-betul Syiah nak berbincang dan mendapat maklumat dan mengetahui yang sebenarnya, kita bersedia berbincang. Panggil ramai-ramai, panggil ulama-ulama Syiah di Malaysia atau di mana-mana, kita bincang sama-sama kat mana yang kata Syiah betul. Sebenarnya Syiah tidak betul dan salah, dan teori Imam 12 sampai sekarang tidak dapat dibuktikan melalui Al-Quran atau Al-Hadis. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.